lagi? Apa yang boleh campak ni? Tanggal lah ni. Patah.
pag-un DJ.
Masa tak ambil Mat? Atas kat skrin, kat skrin. Tu belah ada kamera. Nampak. Rokok. Es krim, es krim, es krim. Gambar jahat gagap mendodo. Cantik lah tempat ni. Lagi tengah panas ni. Cantik tempat ni. Mana kau tinggal? Tak ada bagi hidup. Tu sana tu tutup. Oh tu. Musuh kecil sangat tu. Oh tu tempat ni. Kecil. Fly, fly. Dia ada receipt 18, 15. Ni makan berdua ni. Dia nak ni dia. Saya dah buang lah. Nak. Tepung dia je. Tepung dia je. Tepung dia je. Semangat. Hilang semangat. Tepung dia je tu. Saya buang ikan lagi. Banyak ikan waktu. Suamnya kau. Tak pernah bagi bahas suam. Kalau tahu makan tu lewu, kau pun dapat. Dia tak tulis apa itu. Tak ada dengar. Kau tak ada buat tadi ada. Sekarang tu. Apa tak ada makan dia? Pagi order baru lah. Macam Oh, panas. Kau pandai-pandai minum makan Jangan tu nanti atas dulu. motor tinggi ingat. Jangan. dia ada masa. Dia dah tak boleh celup-celup. Ha. Ha.
Baru lah kena. Tadi celok. Celok-celok KJ. Mana? Agak dah minta apa lagi. Tinggal tak payah kan? Tinggal dah. Banyaknya. Cakap orang. Dia pun sama. Selak. Iyalah. Ambil duduk sini. Tepung dia lah. Mana air? Mana sotong? Oh, sotong dia ni. Kau tahu dia tak esok. Hilang semangat. Hilang semangat. Hei, siapa punya ni ah? Nauzubillah, banyak betul. Muka-muka yang tak lapar sebenarnya. Semua dah kenyang tau. Tapi setelah komplit kan. Seluruh lagi pada okey je. Takkan kesatnya tu. Cuma kita nak belajar macam mana hotel nak awal-awal tu macam mana. Sebab tu saya kata nak orang yang dah pergi bawa sekali kan. Dia minta